Ni dekat. Jadi tak dekat. Tak apa. Jadi tak lah. Dah. Hai semua. Pada malam ini kita akan unbox semua hadiah yang kita ada. Sekali. Ini adalah memang terang-terang lah. Ini adalah komputer kan. Bodoh lah, tapi tak tahu. Dari terang, siapa? Kan? Ini daripada Pak I. So, terima kasih Pak I. Malam ni pakai. Hai, dah berlebih-lebih, Pak. So, first. So, second. Okay. Saya buka yang ini. Ini dari... Lain lagi ni dekat ke dah pecah. Nothing on. Best wish by nothing on. Bukan nothing on. Oh, ada. Selamat pengantin baru my best friend dan pasangan. Teotri saya tahu. Bahagia dan berkekalan ke akhirnya. Mira. Mina. Saya tengok tulisan, saya tahu. Saya kenal tulisan Mina. Thanks, yeah. Mina. Okay, kita tengok Mina masih apa. Boleh. Okay. Ambil ikan je saja lah, wey. Aku dah pakai apa? Dapat kita boleh share. Ada lock lah. Macam mana? Kunci. Kunci nak buka. Bukanlah dia. Maksudlah, apa kita nak ni? Password ke apa? Kunci dia. Macam kita nak? Bukan betul kunci ni. Saya rasa kat sini lah. Memang betul kunci. Kan. Ya, kunci. Agak tak tahu. Dua-dua sakai. Okay. Cantik. Eh, thanks Mina. Okay, next. Yeah. Okay. Ini daripada pembelai tadi. Ini dari siapa sebenarnya? Sebab dia punya ni, saya rasa ni dia punya ni kot. Sebab dia duduk dalam kereta, dia ada apa yang macam mana? Tahu tak? Buka. Tahu apa tak tahu dah. Dah kita mampu. Dalam kereta. Banyak lah. Abang beli yang untuk ais saja. Kami dah dapat satu. Kami dapat. Kau pergi home, boy. Kau pergi road lah. Kau pergi home. Kau dapat set cawan ayam panah. Cuma jak je tak ada mie. Tak ada. Memang baru dah peace. Okay. So, kepada yang memberi, terima kasih. Thank you. Nanti tengok balik siapa. Tak. Okay, next. Yang ni. Okay. Buka besar lah. Just happy. Congrats Fazi, semoga bahagia ke anak cucu. Thank you. Oh, ada budak-budak tingkatan 5. KA1, kejujuan awam 1. Kemudian Rasmat, Majidah, Haswan, Faizah dengan Mekna. Ke Mekna. Kenapa tak Mekdi? Panjangnya? Nah, Masya Allah. Oh, siap seorang, seorang satu. Okay. Dia ucapan, dia ada seorang satu ni. Selamat pengantin baru Fazi. May Allah bless you and your husband. Amin. Love. Tantangan. F. Siapa tadi F? Faizah. Dia lah tu. Faizah. Selamat pengantin baru Fazi. Weh, tak sangka orang kahwin awal. Semoga bahagia sampai anak cucu. Weh. Hidup G3. Don't buat terus. Apalah budak-budak ni. Sisteri Majidah. What? Ni apa? What? Dah, begitu. Congrats gangster.
dapat anak bawa nama aku Aida Hazwani. Kui kui. Kenapa kau? Tak nak aku. Nanti share pengalaman malam pertama. Wish au. Eh baik muah. Risan teruk sebab dalam kereta hihi. SOSO. Hazwani. Aida, Aida. Aida. Selamat pengantin baru Fazi. Semoga bahagia ke anak cucu. Keduri cukup kepala anak tempat lelaki. Oh, keduri cukup kepala anak tempat lagi. Jemput lagi. Jemputlah lagi. Oh, insyaAllah, insyaAllah. Oh, okay, thank you. Eh, sorry lah. Adik-adik, kita orang memang tak ada sayang-sayang. Kertas ni memang buka terus tidur. Tak ada. No, tiga. Apa ni? Beli. Apa ni? Jap. Jap. Kereta. Yana. Abi. Oh.
Nur Aisha. Ni nama dia Ili Liana. Ili Liana. Beli pantau lah tak. Okey, tak tahulah ada ayah yang mana. Tapi Ili, kita orang dah tahu. Ili Arisa, Aifa, Nur Aisha. Aisha. Acha, thank you. Apa tu Arab dah. Ni. Tapi hadiah aku kat mana ni? Thank you. Okay, ini selamat pengantin baru, doakan kami pula. Uish. Syutirah Hazirah. Ngamboi, ni saya kami main pula nanti. So, ni kawan saya masa darjah 6. Lepas daripada darjah 6 tu, tiga tahun satu tu. Sampai sekarang lah, sampai kita kawan dia tu, kita baru jumpa. Okay, yang dekat dia. Nampak. Masa tu? Tak tahu. Baju baby. Weh, awak tak kena apa ni? Tak mampu ke? Bukailah, alah. Awak cakap ni. Tak boleh tak baju lain. Ada baju-baju lain. Aduh. Doa sangat. Awak sangat apa nak orang tadi? Aduh. Okay lah, terima kasih lah. InsyaAllah nanti dapat anak ni. Oh, dua-dua anak. Anak lelaki perempuan boleh pakai. Okay lah, jimat lah duit untuk pergi. Terima kasih. Terima kasih. Aduh. Okay, buka air kecil dulu dulu. Fair lah, buka. Ini sama punya kat ni. Ni, ini baca sekali tadi. Ha. Ah, yelah, nanti buka. Buka dah nak. Haa, ah, itu kecil dulu dulu. Okay, ni daripada warga Bravo. Eh, ini pun berat sebenarnya. Tapi jadi lebih berat lah. Okay. Ini pun daripada beberapa problem. Tengok. Ampun. Ini mesti balai elektrik. Ya. Ya. No! Kami dah ada dulu. Ya lah, Bravo bagi. Aduh, gila. Ni, daripada waktu Bravo, satu. Hadiah yang pertama. Hadiah yang pertama. Nah, buka lah. So, terima kasih. Anggap your IT company. So, saya mengucapkan terima kasih. Ada harga? Tak, itu dia begini. Oh, warranty kalau rosak boleh nak tak. So, kalau rosak, Elba. Rosak yang tu kita. Dan ni, okey, tengok tu. Ada dua Elba. Oh, tak ni. Tak. So, kami dah dapat dua Elba ni barang. Thank you. Thank you so much for the bagus. So, kat ini dulu. Okay, ini daripada my best friends. First and partner. Tepilah. First partner, we want babies. Have blissful days. Sabar. Baby tu on the way. Okay, daripada Anis, Amir Anis, Hurir. Oh, Hurir, Anis dan Rustina. Thank you. Tak terima maaf dengan orang ini. Argo kot. Argo tak apa lah, apa lah. Rajin.
Bismillahirrahmanirrahim. So much for everyone who gave us all the wedding presents. Terima kasih.